Macam mana kita nak kemah imam hari-hari orang hina Islam? Dia hina Islam ni daripada dulu. Faham tak gini? Ha, bukan kata hina Nabi, mengaku jadi Nabi pun ada. Faham tak gini? Ha, mengaku lagi dari Nabi daripada dulu. Kalau di Indonesia lagi banyak kes kalau mengaku jadi Nabi. Kalau kat kita 20 tahun ada seorang. Faham? Ha, itulah maknanya, sebab itulah dalam hadis-hadis yang ditinggalkan Nabi kata taraktu fikum amrayn. Aku tinggalmu dua benda. Lan tadillu, mu tak akan sesat. Tapi syarat ma tamassaktum bihima. Selama mu pegang dua benda ini. Kitab Allah wa sunnata rasuli, Quran dan hadis. Pegang dua ni. Jadi orang sekarang hina Nabi jadi sesat. Kita nak buat benda. Kita makin pegang, makin kemah. Orang makin longgok, kita makin kemah. Faham lagi? Ha. Jaga amal. Alaikum ibanyak majalisil ulama. Sentiasa duduk dalam majlis ulama. Tak kira majlis itu majlis ilmu ke, majlis selawat ke, duduk. Ambil barakah. Faham lagi? Ha. Di situ ada kekuatan. Nah, dia kekuatan sebenar satu hand smartphone, telefon, ialah bateri. Bukan kamera dia. Faham lagi? Nah. Walaupun kita pakai Sony Xperia 10,000 syuting. Faham tak lagi? Dua kali harga iPhone 13. Faham tak lagi? Nah, tapi bateri tak cah. Boleh kau? Faham? Walaupun kita pakai Nokia 3310 tahun 96. Tapi bateri cah. Boleh kau? Faham tak lagi? Ha, jadi makna kita duduk kat ramai, dekat majlis-majlis ulama, kita macam dicas. Ada kekuatan. Okay? Soalan seterusnya.